Hello, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Body bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Guys, kali ini kami akan jawab pertanyaan anda yang ingin tahu segala sesuatunya tentang aktris Raki Gulzar. Apakah dia masih aktif berlakon? Kami coba jawab pertanyaan anda itu. Raki Gulzar dilahirkan sebagai Raki Majumdar pada 15 Ogos 1947 dan lebih dikenali dengan nama Raki sahaja. Beliau ialah seorang aktris yang dominan berlakon filem-filem Bollywood selain turut berlakon dalam filem Bengali. Karier Raki sebagai pelakon berlangsung hampir 40 tahun. Raki dilahirkan dalam keluarga Bengali di Bengal Barat atau West Bengal di awal tanggal 15 Ogos 1947, hanya selepas beberapa jam India diumumkan menjadi negara merdeka dari penjajahan Inggris. Ayahnya membuka bisnis sepatu di kampung halamannya di Bengali Timur atau East Bengal dan sekarang dikenali sebagai negara Bangladesh. Ketika Raki masih remaja, dia dikawinkan orang tuanya dengan seorang wartawan yang juga seorang sutradara filem bernama A.J. Biswas. Namun rumah tangganya tidak bertahan lama. Ketika memulai kariernya sebagai aktris filem, Raki tidak lagi menggunakan nama keluarganya Majumdar di belakang namanya. Dia hanya menggunakan nama Raki saja dan setelah dia mendirikan rumah tangga kali kedua dengan penulis lirik terkenal Gulzar, dia menambah namanya menjadi Raki Gulzar dan dikenali dengan nama itu hingga sekarang. Setelah bercerai dengan suami pertamanya pada tahun 1967, Raki yang ketika itu berusia 20 tahun berlakon filem pertamanya yaitu sebuah filem Bengali yang berjudul Badu Baran. Ketika usianya 23 tahun, Raki memulai perjalanan karyanya di Bollywood bila dia menerima tawaran menjadi heroin dalam filem yang dibuat oleh Rajshri Productions. Filem pertamanya di Bollywood berjudul Jivan Mrityu yang rilis pada tahun 1970 dan Raki berlakon di samping hero terkenal Dharmendra. Setahun kemudian pada tahun 1971, Raki melakonkan watak gadis kembar bersama hero terkenal Shashi Kapoor dalam filem yang berjudul Sharmili. Pada tahun yang sama juga, Raki turut membintangi filem Lal Patthar dan Paras. Dan ketiga-tiga filem lakonan yang meledak di pasaran dan Raki mengukuhkan kedudukannya sebagai salah seorang heroin populer ketika itu. Nama Raki semakin menjadi terkenal kerana dia cukup berhati-hati dalam memilih tawaran berlakon. Dia hanya menerima tawaran yang mampu mencabar kemampuan aktingnya. Dia berpasangan dengan Rajesh Khanna kali pertama pada tahun 1972 menerusi filem Shehzada dan di tahun yang sama dia tidak menolak bila dipasangkan dengan hero yang baru diperkenalkan iaitu Rakesh Roshan yang merupakan ayah Hrithik Roshan dalam filem Aankhon Mein. Raki tidak menolak untuk menjadi heroin kedua dalam filem asalkan dia menyukai skrip filem yang ditunjukkan padanya. Sebab itu, dia dilihat berlakon sebagai heroin kedua dalam filem Hirapanna yang rilis pada tahun 1973 dan filem Dagh, A Poem of Love juga rilis pada tahun 1973. Dalam filem Hirapanna, dia menjadi heroin kedua di belakang Zinat Aman, sementara dalam filem Dagh, dia heroin kedua di belakang Sharmila Tagore. Walaupun sebagai heroin kedua, Raki tetap menampilkan akting yang cemerlang. Raki banyak menerima pujian akan aktingnya yang cemerlang dalam filem-filem seperti Blackmail 1973, Tapasya 1976 dan Achal. Bahkan para pengkritik filem mengatakan ketiga-tiga filem ini adalah yang terbaik daripada Raki. Raki juga menjadi heroin favorit Devanand. Dia membintangi beberapa filem dengan Devanand seperti Hirapanna 1973, Banarasi Babu 1973 juga dan Joshila juga tahun 1973 serta filem Lutmar pada tahun 1980. Dengan Shashi Kapoor, Raki membintangi 10 judul filem, di antaranya ialah filem Sharmili 1971, Januar Aur Insan 1972, Kabhi Kabhi 1976, Dusara Admi 1977, Trishna 1978, Basira 1981 dan beberapa filem lain. Sementara dengan aktor Amitabh Bachchan, Raki membintangi 8 judul filem antaranya Kabhi Kabhi 1976, Muqaddar Ka Sikandar 1978, Kasmi Vade 1978, Trishul juga tahun 1978, Kalapatar 1979 dan lain-lain lagi. Ketika namanya sedang berada di puncak, Raki mengejutkan semua pihak bila dia menerima tawaran melakonkan watak kakak ipar kepada Rajesh Khanna dalam filem Achal yang rilis pada tahun 1980. Kemudian dia juga melakonkan watak kakak ipar kepada Shashi Kapoor dan Amitabh Bachchan dalam filem Shan
yang rilis pada tahun 1980 juga. Kemudian dia berlakon sebagai kakak ipar Mithun Chakraborty dalam filem Dua. Tidak hanya itu, bahkan Raki juga menerima tawaran berlakon menjadi ibu kepada Amitabh Bachchan dalam filem Shakti 1982 dan ibu kepada Rishi Kapoor dalam filem Ye Vadaraha yang rilis pada tahun 1982. Di penghujung dekad 80-an dan dekad 90-an, Raki banyak menerima tawaran berlakon memegang watak ibu yang kuat dalam filem-filem yang meledak di pasaran seperti filem Ram Lakhan 1989, Anari 1993, Bazigar 1993, Khalnayak 1993, Karan Arjun 1995, Border 1997, Soldier 1998, Ek Rishta The Bond of Love 2001 dan Dil Ka Rishta pada tahun 2002. Mengenai kehidupan pribadinya, Raki dikawinkan dengan Ajay Biswas oleh orang tuanya pada tahun 1963 ketika usianya hanya 16 tahun. Pada tahun 1965 ketika usianya 18 tahun, Raki bercerai dengan suaminya. Raki mendirikan rumah tangga kali kedua dengan mantan sutradara yang juga penulis lirik terkenal Gulzar pada tahun 1973 ketika Raki berusia 26 tahun dan Gulzar yang masih membujang berusia 39 tahun. Hasil perkawinan keduanya ini, Raki mendapat seorang anak perempuan yang diberi nama Meghna Gulzar. Ketika Meghna berusia setahun, Raki dan suaminya hidup berpisah, namun mereka tidak pernah bercerai hingga kini. Meghna Gulzar juga meneruskan pendidikannya dalam bidang perfilman di New York University dan setelah menyelesaikan pendidikannya, Meghna kemudian menjadi sutradara filem di Bollywood. Di antara filem-filem yang disutradarai oleh Meghna ialah Filhal, Just Married, Das Kahania dan juga Chapak. Mulai tahun 2015, Raki menetap di rumah ladang atau farmhouse miliknya di Panvel yang berlokasi tidak terlalu jauh dari Mumbai. Menurut Meghna dalam satu wawancara dengan media, ibunya mulai meninggalkan kehidupan profesionalnya dan kini menikmati hidup personalnya di farmhouse miliknya. Memang terasa aneh bila Raki dan suaminya Gulzar hidup terpisah tapi tidak pernah bercerai. Bahkan mereka sampai ke hari ini masih saling mendukung satu sama lain. Berbicara mengenai hal itu, suami Raki, Gulzar, mengatakan dalam satu wawancara, dia masih boleh meminta Raki untuk memasakkan jenis makanan yang disukainya dan Raki akan memasakkan lauk kesukaannya itu. Bahkan kata Gulzar lagi, anak tunggal mereka Meghna tidak pernah terabai dari kecil lagi. Semua urusan Meghna dilakukan bersama-sama oleh Gulzar dan Raki. Kata Gulzar lagi, walaupun ada ketikanya dia dan Raki akan mempertahankan pendapat masing-masing, namun itu hanya sementara dan hubungan mereka tetap bagus. Sementara Raki sendiri sewaktu diwawancarai oleh media Stardust mengatakan, dia dan suaminya seharusnya diberikan award kerana menjadi pasangan yang berpisah tapi tetap berhubungan baik dan menjalankan tanggungjawab masing-masing, terutama terhadap anak tunggal mereka. Kata Raki selanjutnya, Gulzar masih memperlakukannya sebagai istrinya bila dia selalu menelpon Raki dan meminta Raki memasakkan makanan untuk kawan-kawannya yang akan datang ke rumahnya. Raki berkata dia merasa senang dapat membantu suaminya itu. Menurut Raki dalam wawancara dengan media Scroll pada tahun 2020 lalu, sebagai aktris kehidupan pribadinya selalu diperhatikan oleh para fans dan supporternya. Sejujurnya, kata Raki lagi, dia tidak dapat membicarakan hal-hal pribadi dengan umum kerana itu akan melukai perasaan banyak pihak lain. Raki juga sempat ditanyai pandangannya tentang hero-hero yang pernah berpasangan dengannya dalam filem. Apakah dia pernah merasa jatuh hati pada mana-mana hero ataupun ada hero yang jatuh hati padanya, kerana Raki memang dinyatakan sebagai salah seorang aktris Bollywood yang berparas lembut dan cantik. Menurut Raki, dia pernah tergoda melihat ketampanan wajah Shashi Kapoor, namun dia tahu batasannya sampai di mana. Ketika itu walaupun dia belum kahwin dengan Gulzar, namun dia sudah menjalin hubungan dengan Gulzar dan dia setia dengan perasaannya terhadap Gulzar. Sesuatu yang mengejutkan datang daripada kenyataan Raki bila dia mengatakan dia tidak berupaya untuk memilih kedua orang tuanya atau saudara maranya
Namun dia yang memilih Gulzar menjadi pendamping hidupnya dan dia harus bertanggung jawab dengan pilihan yang dibuatnya sendiri. Sebab itu, kata Raki selanjutnya, hubungannya dengan Gulzar akan tetap terjalin sampai bila-bila pun. Sehingga kini tidak diketahui apa penyebab Raki memilih hidup terpisah daripada suaminya. Namun ada rumus yang mengatakan ketika Raki dan Gulzar mendirikan rumah tangga pada tahun 1973, sebenarnya sutradara Yash Chopra meminta Raki membintangi filmnya Kabhi Kabhi yang kemudian rilis pada tahun 1976. Gulzar sebenarnya meminta Raki untuk tidak membintangi filem itu sebab kabarnya Gulzar akan membuat filmnya sendiri khusus untuk Raki. Namun Raki sudah terlanjur menyetujui tawaran Yash Chopra padanya. Sebab itulah mereka tinggal berasingan setahun setelah kelahiran anak mereka, Meghna. Raki kembali membuat kejutan pada tahun 2019 lalu bila dia muncul dalam filem Bengali yang berjudul Nirban setelah absen selama 16 tahun dari dunia akting. Menurut Raki, dia sebenarnya sudah kurang berminat berlakon filem, namun skrip filem Nirban itu benar-benar mencabar kemampuannya sebagai aktris. Itu yang menyebabkan dia menerima tawaran membintangi filem itu. Tidak banyak yang mengetahui sebenarnya selain berlakon, Raki juga terlibat dengan kerja-kerja di belakang kamera. Dia pernah menjadi desainer kostum untuk filem lakonan Kajol dan Ajay Devgan iaitu Pyar To Hona Hita pada tahun 1998 dan juga filem Dil Kya Kare pada tahun 1999. Sepanjang karyanya di Bollywood, Raki memenangi 3 Filmfare Award dan 1 National Film Award dan juga award-award lainnya. Dalam anugerah Filmfare, nama Raki dicalonkan untuk memenangi award sebanyak 16 kali, iaitu 8 kali untuk kategori The Best Actress dan 8 kali juga untuk kategori The Best Supporting Actress. Ini menyebabkan nama Raki berada di tempat ketiga untuk pencalonan terbanyak di belakang nama Madhuri Dixit dan Rani Mukherjee. Dalam satu wawancara yang diadakan pada tahun 2012, Raki mengatakan dua hero favoritnya di Bollywood iaitu Rajesh Khanna dan Shashi Kapoor. Raki juga memuji akan disiplin Rajesh Khanna. Kata Raki, Rajesh tetap datang awal ke lokasi syuting walaupun dia tahu dia harus menunggu berjam-jam lamanya sampai heroinnya selesai make up. Dia boleh saja datang lambat ke lokasi sebab dia tahu para aktris akan mengambil waktu yang lama untuk bermakeup. Namun dia tetap sampai on time atau tepat pada waktunya, kata Raki. Kata Raki selanjutnya, sewaktu Rajesh Khanna meninggal, dia tidak berada di Mumbai. Tapi dia telah menelpon Gulzar untuk memberikan penghormatan terakhir kepada mendiang Rajesh Khanna. Kata Raki lagi, dia beberapa kali menjenguk Rajesh Khanna di hospital. Bila ditanya dengan dia kembali berlakon filem yang rilis pada tahun 2019 lalu, apakah Raki akan kembali aktif berlakon, terutamanya web series yang ditayangkan di platform digital? Raki mengatakan dia tidak akan pernah berlakon web series kerana dia tidak menyukai konsep web series tersebut. Raki juga mengatakan dia sudah berada selama 45 tahun dalam industri filem dan dia merasa cukup. Kini dia ingin menikmati hidup di sisa usianya yang masih ada. Dia ingin menikmati hal-hal yang tidak dapat dinikmatinya dulu kerana kesibukan yang bekerja. Dia ingin pergi ke tempat-tempat lain di dunia. Raki kini tinggal bersama cucu lelakinya. Ada satu kelemahan Raki yang mungkin tidak disedari oleh para fans filem-filem Bollywood, bahawa sebenarnya Raki adalah satu-satunya heroin populer dekad 70-an yang jarang sekali diberikan adegan menari. Tidak diketahui apakah Raki memang benar-benar tidak pandai menari atau bagaimana. Okey guys, semoga penjelasan kami tadi sudah menjawab pertanyaan anda. Terima kasih kerana bertanya. Okey, viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman anda ya. Pendapat atau komen anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan anda itu. Selain ruangan komen di bawah, anda boleh juga mengirimkan pertanyaan anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.